Shall we begin? Let's begin. Yeah. Ini Rosmaha nih. Kecil ya, tapi besar. Hah? Tapi besar sikit. Dia dah baru habis period. Jik Shaki, one ice cream. Okay. Jangan dekat. Tengok belah sana, pergi tengok belah sana. Dia suka keladi? Tapi nanti saya cakap suka dia buang. Hello. Hey. Faster. Hi baby. Ne berapa ne? Ah, mahal katanya. Saya ada hutang ni tak?